Hello. Wow. Hello. Azan lah, you kawin antara anggota kugiran Mas Do. Kugiran Mas Do, kan? Yes, ada-ada interest kat sana. Tapi you seorang je kepala licin. Oh, yes. Kan? Dan juga Azwan, terima kasih bersama kita. Tahniah di atas cahaya-cahaya mata anda. Sekali satu. Oh, nombor tiga kami. Wow, well done. Congratulations. Saya tak berani nak tanya, saya ingat dia makan nasi banyak sangat, kan? Oh, you pun ada satu, kan? Ini nombor empat. Tiada. Encik, saya juga tanya. Saya nak tengok berapa lama dia boleh tahan nafas dia. Okey. Cewa. Jadi kalau Azwan dah ada dua, number three coming soon. Hanif dengan Anzalna bila lagi? Soalan ni. Bonus. Ting, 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 ting. Ini soalan macam-macam. Soalan mesti bawang. Saya nak membawang. InsyaAllah, tolong doakan. Doa. Kalau ada rezeki, tak lagi. Ya, betul. So, you are planning lah, memang planning? Planning buat masa sekarang sebab Azwan banyak travel. Okey. So, agak susah sikitlah. Bukan tak susah, tapi ialah kan. Tak, I tengok muka dia. I tengok muka dia macam bila you kata susah, muka dia macam. Tinggal ready. Kan selalu tidur, selalu tidur luar. Kan tak rasa. Nampaknya brother-in-law semua dah macam serasi. Memang serasi. Memang tak rasa untuk dawah pun macam mana ni. Okey, kita nak tanya kepada Azwan dulu. Tanyalah, tanyalah. Sebab awak kahwin yang paling sulung. Awak kahwin yang paling sulung, kan? Ada rasa extra pressure tak? Kena jawab, kan? Jawab. Jawab. Bini kau kat tepi kau jaga, kan? Itulah, balik nanti kena tanya. Kena berhati-hati ni. Actually, I kahwin pun tak lama. Tak payah kot. Kena. Rasa macam tak ada function. Aduh. Mic kat kepala ni. Ingat mic kita ni. Kita ganti sarancak kan dia lah, boleh lah. Kita ganti sarancak, sembang lah, besok ambil tempat dia lah. So macam mana saya tadi? Pressure. Kali kurang sekarang pun dah pressure lah. Oh, kira. Jadi kalau ikutkan, saya kahwin pun 2 minggu selepas Hanif. Hanif jalan dulu. Jangan lupa, 2 minggu. Seminggu. Dan argument sentiasa ada. Ini hal lelaki. Lelaki memang tak ingat benda-benda macam ni. Memang riang macam ni ke selalu kalau dalam family? Memang macam ni. Macam mana boleh cari keserasian antara biras ya macam ni? Memang dah semula jadi. Jadi semua thanks. Yang kiranya pasangan ataupun boyfriend memang kena masuk kepala kena dengan lalui kita dulu. So what do you guys think yang single ni kan? Boyfriends kena go through brother-in-law ni macam mana? Dah lepas dah stage tu. Oh, dah lepas dah. So semua setuju okey? Kita dah setuju. Okey, antara diorang berdua I nak tanya the three single ladies. Mana satu pilihan Ipa yang best? Jangan nak keluarkan duit. Duit raya keluar sekarang. Duit raya keluar sekarang. So, kita start dengan yang best dulu. Balik je. Tangan dia yang berpeluh. Dia tak dapat duit raya ni. Tak dapat duit raya ni. Dua-dua okey. Dua-dua sangat terbaik. Sepandai politik ni. Boleh. Okay. Datang kali kereta, so nanti ada masalah nak balik. Oh. Atau orang kena grab balik. Tapi Afifah macam tak cakap apa je. Oh tak. Cik tak. Afifah dia suruh komen. Lain-lain perangai. So tak boleh nak pilih. Macam ni kelakar. Okay. This is more like a brotherly punya perangai. Oh. Okay. So he's the clown of the family. Lagi seorang ni datang untuk advice. Tapi sebab dua-duanya handsome. Oh, terima kasih. Dah biasa dah tu. Dia pun handsome juga. Dah biasa. So, as sisters, you tak rasa jealous sikit tak? Jealous siapa? Jealous dengan kalau diorang rapat dengan yang bertiga ni. Macam mana? Macam mana? Batu api hari ni. Dia macam naturally lah, because masa Anzalna belum start berlakon lagi pun, masa tu dia baru start first berlakon di Suria di Cordoba. You dah 10 tahun bersama. Yes, yes. So we progress together. That's the correct word. 10 years. Yes. Wow. 10 years. Okay, untuk Azwan pula kan, sebagai seorang lelaki, sebagai seorang jantan. Oh, nampak tu. Nampak. Dengan daya kuat dada dia besar pula tu.
Besar, bro. Itu sweater je, bang. Kantoi. Tapi nak tanya jugalah. Sebab mereka semua high profile. Especially on social media, kan? So, bila isteri anda kena kecaman daripada orang yang awak tak kenal langsung ni, kan? Tiba-tiba cakap macam-macam ni. Sebagai lelaki, how do you handle it? Susah soalan ni, Cik. Tapi benda ni biasalah kalau kita tengok media sosial sekarang, kan, nowadays, kan. So orang kecam tu biasa. Itulah aktiviti orang, kan. Jadi kita kena ambil benda positif. Kalau rasa tak boleh tahan tu, kita kecam je lah. Kecam balik. Oh, inilah orang yang berani tepuk-tepuk sikit. Okeylah. Since apa tu, dua-dua pun dah lama juga lah berkahwin dalam family, kan. So how would you describe the narcissist? Yes. I boleh dulu. Ingat payment masuk accounting. Oh, macam In one word, I will say bubbly lah, bubbly. Bubbly, ya. Macam jovial, Pak Lawak. Macam ice cream soda. Azwan pula macam mana? Diorang ni together-gather lah. So, semua diorang buat together-gather? Semua together-gather. Kadang kalau saya dengan Anip kan, fed up ke apa ke, kita keluar isyak ukur je. Keluar, macam take five. Biarlah korang. Aduh, bestnya kalau hari raya, korang jemput aku, mesti best datang raya kat rumah. Tengok lah. Think about it. I bagi duit raya kat awak.